sehat, Fatihah kamu supaya Fatihah yang sehat. Kamu baca dalam solat betul. Kamu baca dalam harian kamu baca Quran betul. Betul tak? Kalau kamu salah, maksudnya kamu masih tidak betul lah bacaan itu. Maksudnya kamu masih dalam masih sakit lagi orang ini. Masih sakit dalam kurungan. Betul tak? Okey. Okey, dalam sesi ini juga Ustaz akan minta seorang-seorang untuk baca Fatihah. Boleh? Boleh. Boleh kan? Okey, seorang-seorang akan baca Fatihah supaya Ustaz tahu apa kamu punya sakit. Supaya Ustaz boleh baiki. Betul tak? So, boleh rawat kamu punya bacaan kamu tu. Okey? Boleh? Okey, insya-Allah kejap lagi. Sebelum tu bacakan dulu. Macam mana surah Fatihah yang perlu kita baca? Cara yang betul. Okey. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Amin. Okey. Itu secara secara inilah secara kasar Ustaz baca. Okey, lepas ni seorang-seorang cuba baca boleh? Okey, siapa mula dulu?